Dan saya nak menyuruh kepada anak-anak muda yang ada, 750,000 anak-anak muda yang ada, yang masuk dalam daftar yang baru ini, keluar beramai-ramai. Sahabat-sahabat cerita yang bukan, yang non-Malay, yang bukan merupakan pengundi Barisan Nasional, balik beramai-ramai. Tak kisahlah siapa yang nak undi sekalipun. Maka tuan-tuan sekalian, kita nak minta kepada tuan-tuan sekalian kali ini, kalaulah kita masih lagi memberikan kemenangan yang selesa kepada Barisan Nasional, tak mustahil negeri yang berikutnya ialah negeri Perak sedang dalam senarai. Selepas negeri Perak, datang pula negeri Sabah. Mungkin sebab formulanya yang diberitahu oleh Abang Sanusi tadi, di tempat yang UMNO kalau tarik sokongan kerajaan boleh gebar, mereka akan tarik kerana mereka yakin kononnya sokongan rakyat berpihak kepada mereka. Di Kelantan mereka tak tarik sebab kalau mereka tarik sekalipun tak jadi apa-apa. Di Kedah mereka tak tarik. Tuan-tuan, sebabnya kerana apa? Kerana mereka nak menang mutlak di Johor. Kerana apa? Bila mereka menang mutlak di Johor, KKKKKKK di bawah ini mereka boleh bolotkan. Ahli-ahli majlis mereka boleh ambil. Jawatan-jawatan mereka boleh ambil. Mereka tak peduli jumlah peruntukan 90 juta terpaksa dihabiskan oleh kerajaan untuk mengadakan pilihan raya negeri Johor.